Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandemik coronavirus atau lebih dikenali sebagai pandemik COVID-19 bagaikan sebiji bom yang meletus dan memusnahkan seluruh kehidupan masyarakat bukan sahaja di Malaysia, bahkan di seluruh pelosok dunia. Isu yang menggemparkan tanah air ini mula dikenal pasti pada pertengahan Disember 2019 di Bandaraya Wuhan, China dan telah diiktiraf oleh Tubuhan Kesihatan Sedunia WHO pada 11 Mac 2020. Sehingga 12 Jun 2020, kadar kesembuhan bagi pesakit COVID-19 telah mencapai peratus sebanyak 47.09%, manakala bagi kadar kematian adalah sebanyak 5.62%. Terdapat 59 negara yang mempunyai peratus sembuh sebanyak 80% ke atas dan Malaysia dengan kadar kesembuhan 84.42% masih berada pada kedudukan ke-52. Negara Amerika Syarikat telah mencapai kes melebihi 2 juta dan merupakan negara yang mempunyai kes tertinggi di dunia pada hari ini. Itu adalah serba sedikit jika kita bincangkan mengenai pandemik COVID-19 di seluruh dunia secara global. Namun jika kita kecilkan skop kita pada hari ini, kita akan melihat kepada bahagian Asia Tenggara, yang mana Indonesia merupakan sebuah negara yang mencatat jumlah kes tertinggi pada hari ini, iaitu 431 kes pada 17 Jun yang lalu, dan sekaligus menjadi negara paling teruk terjejas akibat daripada COVID-19 ini. Menurut Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan untuk Pesakit Berjangkit, Dato' Ahmad Yuryanto, Republik itu merekodkan 1,031 kes jangkitan baru dan peningkatan sebanyak 45 kes kematian, dan Jakarta mencatat jumlah tertinggi jangkitan COVID-19 di Indonesia. Anda bersama saya, Aini Nadirah binti Jafri, selaku moderator anda pada hari ini akan mengupas isu Jakarta dan COVID-19 reality di bandaraya mega terbesar di Asia Tenggara bersama 7 orang panel jemputan. Kita mulakan sidang pemforuman kita pada hari ini dengan soalan pertama yang akan saya ajukan kepada saudari Nur Hazimah tentang apakah perkembangan COVID-19 di Bandaraya Mega Jakarta pada ketika ini? Silakan saudari. Baiklah, terima kasih kepada moderator kita pada hari ini, iaitu Cik Ayuni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada moderator, ahli-ahli panel dan para penonton sekalian. Berkenaan dengan isu COVID-19 yang melanda pada tahun ini amatlah menggemparkan, sama ada di tanah air sendiri, negara-negara jiran maupun seluruh negara yang terdapat di dunia. Tetapi pada hari ini, kita ingin membincangkan tentang topik berkenaan dengan isu COVID-19 yang berlaku di sesebuah bandaraya mega yang berada di Indonesia, iaitu Jakarta. Untuk menjawab soalan yang diberikan oleh moderator kita sebentar tadi, iaitu apakah perkembangan isu COVID-19 di Jakarta, suka saya kongsikan kepada anda data yang telah saya peroleh daripada Kementerian Kesihatan Republik Indonesia berkenaan dengan jumlah kes yang terkumpul di Jakarta setakat ini. Seperti yang terpapar pada skrin, anda boleh lihat bahawa pada 6 Julai 2020 adalah sebanyak 12,526 kes. Dalam jumlah tersebut, sebanyak 495 kes atau 4% yang sedang dirawat, 8,033 kes atau 64.1% yang sembuh, manakala 658 kes atau 5.3% meninggal dunia. Selebihnya, iaitu 3,340 kes iaitu 26.7% daripadanya melakukan pengasingan sendiri. Terkini, Dr. Ahmad Yuryanto sekali lagi telah mengumumkan kemaskini kes COVID-19 yang berlaku di Jakarta, iaitu terdapatnya sejumlah besar kes positif di Jawa Timur yang berjumlah lebih daripada 500 kes. Saya ingin memberikan perkembangan jelas yang kita dapat lihat berkenaan dengan COVID-19 yang berlaku di Jakarta pada 4 Julai 2020 dengan 5 Julai 2020, yang mana 4 Julai 2020 di bahagian Jawa Timur terdapat 413 kes,
Di daerah khusus Ibu Kota Jakarta mempunyai 223 kes baru, manakala di kawasan Sulawesi Selatan pula terdapat 195 kes. Kita lihat pula laporan terkini yang berlaku pada 5 Julai 2020, yang mana kes yang tertinggi berlaku di Jawa Timur iaitu 552 kes baru dan 154 kes sembuh, manakala bagi lain-lain kawasan seperti daerah khusus Ibu Kota Jakarta hanya 257 kes baru dan 286 kes sembuh. Di Jawa Tengah mempunyai 208 kes baru dan 50 kes sembuh, manakala di Sulawesi Selatan mempunyai 136 kes baru dan 95 kes disembuhkan. Dan akhir sekali, Jawa Barat hanya terdapat 106 kes baru dan 17 kes disembuhkan. Berdasarkan angka-angka yang telah saya sebutkan tadi, Jakarta mempunyai jumlah kes yang berbeza mengikut kawasan, dan perbezaan jumlah kes ini jelas menunjukkan masih berlaku peningkatan kes yang banyak, terutamanya di bahagian Jawa Timur. Jika dibandingkan dengan jumlah kes yang berlaku pada awal penyebaran COVID-19 di Jakarta ini, walaupun terdapat penurunan jumlah kes yang berlaku dari semasa ke semasa dan ianya dalam kuantiti yang sedikit, akan tetapi jumlah kes positif COVID-19 yang berlaku di Bandaraya Mega ini sebenarnya masih meningkat dari hari ke hari. Pihak Kementerian Kesihatan Republik Indonesia sebenarnya memainkan peranan yang penting dalam menguruskan isu COVID-19 ini, dengan seperti melanjutkan pembatasan sosial berskala besar PSBB dengan mengekalkan sekatan terhadap perhimpunan dan pengangkutan awam dalam usaha untuk mengekang penularan COVID-19 ini. Tetapi disebabkan oleh jumlah penduduk di Bandaraya Mega ini sangat ramai, mungkin akan ada sedikit kesulitan yang dialami dalam membendung gejala ini. Untuk mengetahui perkara ataupun apa yang Republik Indonesia lakukan dalam membendung gejala ini, mungkin kita boleh membincangkan topik ini dengan lebih lanjut bersama ahli-ahli panel yang lain. Sekian sahaja daripada saya berkenaan dengan perkembangan COVID-19 di Jakarta, dan berharap saya telah menjawab soalan yang diberikan oleh moderator. Terima kasih. Terima kasih Saudari Hazimah atas penjelasan yang saya kira cukup mantap untuk kita pada hari ini. Dan saya akan teruskan kepada soalan saya kedua yang ingin saya ajukan kepada panel kedua kita, iaitu Saudari Nur Syahira Nabila, tentang apakah pendapat saudari mengenai Jakarta sebagai bandaraya mega dalam menangani isu COVID-19 ini. Silakan saudari. Terima kasih moderator Cik Ayuna Nabila atas soalan yang diajukan. Baik, pendapat tentang Jakarta sebagai bandaraya mega dalam menangani COVID-19. Okay, Jakarta ni merupakan bandaraya mega, dan bila kita bercakap tentang bandaraya mega, sudah semestinya mempunyai bilangan penduduk yang ramai. Jadi, bilangan penduduk bagi bandaraya mega adalah melebihi 10 juta orang. Okay, jadi, bilangan penduduk di Jakarta adalah melebihi 10 juta orang. Dan kita nak tengok bagaimana bandaraya mega ini menangani isu COVID-19. Okay, Indonesia kini mencatat kes COVID-19 sebanyak 47,896 kes, dan Indonesia juga merupakan negara yang paling terjejas teruk di Asia Tenggara. Dan daripada jumlah kes tersebut, sebanyak 70% adalah kes dari Jakarta. 70% itu adalah peratusan yang sangat besar, dan ini bermakna kebanyakan kes COVID-19 di Indonesia adalah dari Jakarta. Dan kalau kita dapat lihat pada awal-awal Indonesia dijangkiti COVID-19 ini, dan apabila kerajaan Indonesia mengarahkan supaya rakyat-rakyatnya untuk kekal berada di dalam rumah, kita dapati bahawa rata-rata rakyat Indonesia ni ingkar akan arahan kerajaan, tidak patuh akan arahan kerajaan. Dan terdapat satu video yang saya tonton berkaitan dengan perbalahan antara rakyat Indonesia dan juga pihak frontliners iaitu polis, yang mengarahkan supaya rakyat Indonesia untuk terus kekal berada di rumah. Okay, melalui video tersebut,
rakyat Indonesia menyatakan ketidakpuasan hati mereka dengan bertanya apakah beza jika mereka keluar ataupun mereka duduk dalam rumah, kerana jika mereka keluar, mereka mungkin akan dijangkiti oleh virus COVID-19. Tetapi jika mereka duduk dalam rumah pula, mungkin mereka akan mati kelaparan. Hal ini disebabkan oleh Jakarta merupakan bandar raya yang mempunyai peluang pekerjaan yang sangat banyak. Jadi apabila isu COVID-19 ini melanda Jakarta terutamanya, jadi rakyat Indonesia akan mengalami kehilangan pekerjaan, kehilangan sumber pendapatan disebabkan oleh pihak kerajaan mematikan premis-premis perniagaan. Jadi apabila mereka ini hilang sumber pendapatan, mereka hilanglah sumber bekalan makanan. Dan apa yang kita dapat lihat daripada video tersebut, kemungkinan pada ketika itu kerajaan Indonesia belum lagi mampu untuk membuat perancangan yang teliti yang mampu untuk memenuhi semua aspek. Dan seperti mana kita tahu, rakyat di negara Indonesia dan mampun di Jakarta itu sendiri sudah tentu bilangannya yang terlalu ramai. Jadi itu mungkin akan menyukarkan pihak kerajaan dalam membuat sesuatu keputusan. Dan oleh disebabkan itu, pada 10 April 2020, Gubernur Jakarta iaitu Anies Baswedan mengisytiharkan pembatasan sosial berskala besar iaitu PSBB dan disertakan dengan bantuan sosial kepada golongan-golongan yang memerlukan sepanjang tempoh PSBB tersebut dijalankan. Dan apa yang dapat dilihat oleh beliau, Gubernur Jakarta, ialah sepanjang tempoh 2 bulan PSBB tersebut dijalankan, beliau dapat melihat banyak kemajuan yang berada di Jakarta. Dan apa yang dapat saya simpulkan, Jakarta belum lagi pulih daripada isu COVID-19. Tetapi mungkin dengan adanya PSBB, sedikit sebanyak dapat memberi perubahan yang positif kepada Jakarta itu sendiri. Jadi saya rasa itu sahaja. Sekian, terima kasih. Terima kasih saudari Syahira Nabila, iaitu panel kita yang kedua mengenai jawapan yang cukup mantap itu. Saya teruskan dengan panel kita yang ketiga, iaitu saudari Min Syuhada. Soalan saya berbunyi begini. Apakah pendapat anda yang dikatakan mengenai isu Jakarta sebagai bom jangka masa dalam menangani isu COVID-19 ini dan kaitannya dengan penduduk yang ramai di bandaraya tersebut? Silakan saudari. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada moderator yang bertanyakan soalan yang saya kira cukup bernas, kerana kita sebagai rakyat Malaysia tahu virus COVID-19 yang sedang melanda di negara kita. Walau bagaimanapun, kita mungkin kurang peka terhadap sebaran virus ini di negara jiran yang paling dekat dengan kita, iaitu Indonesia. Okey, bila bercakap soal bom jangka masa, ia boleh meletup bila-bila masa sahaja, sama dengan coronavirus ataupun COVID-19. Ia boleh menyebabkan kematian yang besar-besaran dalam sekelip mata sahaja tanpa kita sedar, kalau kita tak ambil endah ataupun kita tak ambil peduli tentang isu yang melanda ni. Okey, mari kita lihat. Menurut laporan berita harian yang bertarikh 6 April 2020, Indonesia mencatatkan peningkatan harian tertinggi kes COVID, manakala Persatuan Perubatan memaklumkan setakat ini 24 orang tenaga perubatan ataupun doktor yang maut akibat coronavirus ini. Republik itu mencatatkan 218 kes baru, menjadikan jumlah keseluruhan 2,491 kes dan 209 kematian akibat virus ini, dan ianya merupakan jumlah yang paling tinggi dekat Asia selain daripada China. Okey. Sementara itu, kadar kematian meningkat dalam kalangan doktor,
meningkat sekali ganda berbanding minggu lalu, minggu sebelum 6 April ini. Berikutan kekurangan peralatan keselamatan bagi mencegah kematian, termasuklah kekurangan dari sudut sud PPE, dari sudut topeng muka dan sebagainya. Okey, mari kita lihat. Indonesia ialah bom jangka COVID-19 ASEAN. Pada bulan April, kita dapat lihat jumlah saringan, jumlah saringan di Indonesia berjumlah 9,712, tetapi kes jangkitan dah cecah 2,092 orang dengan 191 orang kemati. Untuk rekod, kita bandingkan dengan Malaysia, negara kita dah buat saringan dalam jumlah 49,570 orang dengan jumlah terkumpul dalam 2,483 orang dan 57 kematian. Dengan 2,092 kes positif dan 191 kes kematian, ramai pakar menjangkakan bom jangka COVID-19 bukan sahaja bakal meletus di Amerika Syarikat dan India, tetapi ia juga bakal meletus di Indonesia. Daripada 191 kes, 12 kematian membabitkan 12 petugas kesihatan termasuk 2 doktor berumur awal 20-an. Okay. Angka kematian ini mengundang tanda tanya skala sebenar penularan COVID-19 di Indonesia. Pusat Model Matematik untuk Penyakit Berjangkit yang berpengkalan di London melaporkan 2% daripada populasi Indonesia dijangkiti wabak berkenaan. Ini menjadikan jumlah sebenar kes jangkitan ialah 89,000 kes. Tapi disebabkan Jakarta tidak mempunyai alat untuk membuat saringan terhadap kesemua bilangan penduduknya, ia boleh dikatakan seperti bom jangka masa. Ia boleh meletus secara besar-besaran bila-bila masa sahaja. Okey, ini yang dikatakan sebagai Indonesia sebagai bom jangka masa bagi negara-negara ASEAN. Terima kasih. Seperti yang telah dikatakan di awal pengforuman tadi bahawa COVID-19 ini adalah bom yang sangat tidak dapat untuk kita jangkakan. Baik, kita teruskan persoalan kita kepada panel keempat kita, iaitu jejaka pertama, iaitu saudara Hazwan. Pertanyaan saya yang seterusnya berkaitan dengan kerelevanan. Apakah relevan kepada bagi sebuah bandaraya mega di Jakarta untuk tidak mampu menangani isu COVID-19 ini? Saya minta pendapat daripada saudara untuk jelaskan dengan lebih untuk jelaskan kepada kami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kerana sudi menjemput saya selaku panel dalam forum kita pada hari ini. Jadi berbalik kepada persoalan yang telah diberikan oleh moderator kita sebentar tadi, iaitu adakah relevan bagi sesebuah negara bandaraya mega di Asia Tenggara seperti Jakarta untuk tidak mampu menangani isu pandemik yang sedang berlaku sekarang, iaitu COVID-19. Jadi pada pendapat saya secara jujurnya, ianya sangat relevan. Yang pertama sekali, kita tahu bahawa virus ini ianya sangat mudah dijangkiti daripada seseorang ke seseorang yang lain. Dan ditambah pula kerana sifatnya yang tidak nampak oleh mata kasar kita, menyukarkan kita mengenali, menyukarkan kita tahu di manakah keberadaan virus tersebut. Jadi bayangkan sesebuah bandaraya mega iaitu Jakarta itu sendiri yang mempunyai populasi hampir mencetak 9.6 juta akan menyebabkan virus ini mudah untuk merebak. Cara penularan virus ini dari individu ke individu yang lain berlaku dengan sangat mudah, menyebabkan ianya susah untuk dibendung. Okey, ianya berjangkit melalui apabila seseorang yang mempunyai positif COVID-19 itu, apabila dia batuk ataupun dia bersin, akan mengeluarkan titisan virus yang ada dalam diri mereka, dan titisan tersebut mungkin akan melekat kepada objek. Seterusnya, orang lain pula yang akan sentuh objek tersebut, lalu orang tersebut pula akan disyaki positif 19. Jadi berbalik dekat Jakarta itu sendiri yang mempunyai populasi yang sangat tinggi, di mana menyebabkan kawasan tersebut menjadi sangat padat, menyebabkan sukarnya untuk kita melaksanakan social distancing, yang akhirnya
akan menyebabkan berlakunya peningkatan kes COVID-19 secara mendadak. Kita dapat lihat dengan bukti apabila kes positif 19 yang dikesan di Jakarta itu sendiri telah pun melebihi 12,000 orang dengan jumlah kematian yang sangat ramai, iaitu sekitar 600 orang. Okey, yang kedua, kita tahu bahawa walaupun Jakarta ini merupakan sebuah bandar raya mega yang moden, namun demikian negaranya Indonesia masih lagi merupakan sebuah negara yang kekurangan dari segi fasiliti infrastruktur perubatan. Indonesia, buktinya di sini Indonesia mengalami kekurangan alat bantu pernafasan seperti ventilator, di mana menurut Kementerian Kesihatan Indonesia hanya mempunyai 8,000 jumlah ventilator sahaja, sedangkan jumlah penduduk di negara tersebut mencecah 270 juta orang. Menurut WHO juga, pada tahun 2017, negara tersebut hanya mempunyai jumlah 4 orang doktor bagi menampung 10,000 orang pesakit, manakala berbanding dengan negara kita Malaysia yang sangat baik dari jumlah rasionya, iaitu 15 doktor per 10,000 orang. Yang ketiga adalah faktor kesempitan hidup. Menurut data yang dikeluarkan, negara itu hampir kesemua milenial, iaitu mereka yang lahir daripada tahun 1980 sehinggalah ke tahun 2000, mereka ini hanya mempunyai pendidikan sekolah sampai peringkat menengah sahaja. Kebanyakan daripada mereka hanya bekerja sebagai kola biru ataupun mereka yang bekerja dalam bidang perkhidmatan peringkat rendah, yang rata-rata gaji mereka tidaklah mahal, iaitu sekitar $150 bersamaan dengan RM650 Malaysia. Tetapi bila kita dah memang tak ada pendapatan, bila kita dah diberhentikan kerja, kita dah tak ada duit nak makan, takkan kita nak duduk kat rumah saja? Sudah tentu kita akan merontak. Kita akan tidak mematuhi peraturan. Kita akan keluar dengan sesuka hati untuk kita mencari pekerjaan. Mungkin kita akan mula meniagakan perniagaan sendiri, ataupun kita macam-macam yang akan dilakukan oleh masyarakat di sana untuk mereka mencari sejumlah wang kecil untuk menampung kehidupan mereka. Sebenarnya, akhir sekali saya ingin tekankan di sini, kerajaan sebenarnya memainkan peranan yang sangat penting dalam memastikan keadaan negara mereka berada dalam keadaan yang terkawal lah. Kita dapat lihat kalau sesebuah negara itu mengambil tindakan dengan cepat, iaitu dengan melaksanakan orang cakap lockdown ataupun perintah kawalan berkurung, atau mungkin menggalakkan penduduknya melakukan social distancing, menyebabkan penularan wabak ini berlaku dengan lebih perlahan lah. Berbeza dengan negara Indonesia, di mana presidennya Jokowi Widodo mengambil tindakan yang sangat lambat dalam menangani isu tersebut, dan akhirnya ada sesetengah pihak yang menyaman beliau di atas tindakannya yang dianggap lalai. Salah satu perkara yang dibangkitkan ialah tindakan beliau yang lambat menyekat kemasukan pekerja asing dan juga kemasukan pelancong daripada negara China, yang khususnya menjadi punca utama kepada berlakunya penyebaran COVID-19 ini. Berbanding dengan kita, Malaysia, alhamdulillah, kerajaan berjaya mengawal penularan wabak ini dengan mengadakan penyekatan dalam dan di luar negara dan mengisytiharkan perintah kawalan berkurung semenjak 18 Mac. Jadi kita sepatutnya bersyukur atas tindakan Perdana Menteri kita kerana beliau memilih nyawa kita berbanding ekonomi negara. Kita tahu ekonomi negara ini kita boleh majukan di masa akan datang. Namun demikian, nyawa manusia kita cuma hanya ada satu dan tidak mampu digantikan. Jadi sampai di sini saja perkongsian saya. Sekian, terima kasih.
Terima kasih Saudara Hazwan atas penjelasan yang sangat cerah untuk kita faham ya tentang kerelevanannya itu. Berbalik kita kepada panel kita yang seterusnya, Saudara Ridwan. Bolehkah Saudara jelaskan pengkaitan antara statistik jangkitan COVID-19 di Jakarta dan negara-negara jirannya? Dipersilakan. Okay. Terima kasih yang telah bertanyakan soalan dan saya akan cuba menjawab soalan ini dengan padat dan ringkas sekali. Berkaitan statistik COVID-19 Jakarta dan COVID-19 di negara jiran, saya rasa hal ini sangat berkait rapat. Pada pertama kali, saya ingin tegaskan mengenai isu atau kes pertama yang meletus di Asia ini adalah di negara Malaysia. Okey, kira itu kerajaan di negara Malaysia telah mengeluarkan arahan untuk menghantar pulang semua parti yang terdapat di negara tersebut, dan jumlah parti yang paling ramai adalah dari negara Indonesia. Hampir 200 ribu parti yang telah dihantar pulang oleh kerajaan Malaysia. Jika kita dapat lihat di sini, risiko untuk penularan wabak COVID-19 ini pada ketika itu adalah sangat besar, kerana jumlah penduduk yang dihantar pun mempunyai jumlah yang ramai. Jadi tidak hairanlah mengapa kes di Jakarta atau di Indonesia itu sendiri melonjak dengan begitu cepat sekali. Ekoran langkah pencegahannya juga agak perlahan. Okey, sebaliknya juga, statistik COVID-19 di Jakarta ini sedikit sebanyak akan mempengaruhi jumlah kes di negara jirannya. Hal ini kerana sekiranya sempadan-sempadan tidak dijaga dengan rapi dan ketat, kemungkinan negara-negara jiran akan terpalit sama dengan jumlah kes COVID-19 ini. Tidak hairan jika negara jirannya turut mengalami peningkatan wabak ini dengan drastik sekiranya hal ini tidak dititik beratkan dan diambil serius. Sekian saja jawapan daripada saya dengan soalan yang telah diajukan. Terima kasih. Sehingga ketika ini kita telah mengetahui tentang keadaan, kerelevanan dan statistik. Namun kita belum tahu apakah kesannya COVID-19 ini kepada taraf ataupun tahap kependudukan di Bandaraya Mega Jakarta. Jadi saya ajukan soalan ini kepada panel kita yang seterusnya, iaitu Saudara Azim. Dipersilakan Saudara. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan membincangkan kesan COVID-19 kepada Bandaraya Jakarta. Okey, seperti yang kita ketahui, COVID-19 telah melanda dunia sejak Mac 2020 dan memberi kesan kepada seluruh dunia. Bagaimanapun, Bandaraya Jakarta merupakan salah satu bandaraya yang terbesar di dunia dan kesannya kemungkinan lebih berganda berbanding bandaraya biasa. Antara kesan yang jelas kelihatan ketika berlakunya pandemik COVID-19 ini kepada Bandaraya Jakarta ialah kita dapat lihat bahawa ramai penduduknya yang telah kehilangan pekerjaan. Hal ini demikian kerana syarikat daripada pelbagai sektor terpaksa memberhentikan operasi mereka untuk memutuskan rangkaian virus tersebut. Mengikut data oleh kerajaan Indonesia, lebih kurang 1.2 juta penduduknya yang telah kehilangan pekerjaan dan 39,377 syarikat atau perusahaan terpaksa memberhentikan pekerja mereka atau diberikan cuti tanpa gaji akibat kegagalan mereka untuk beroperasi. Okey, pandemik COVID-19 juga memberi kesan pada peniaga-peniaga jalanan, pemandu Grab dan juga peniaga-peniaga kecil. Hari ini demikian kerana
Pekerjaan mereka melibatkan interaksi dengan orang ramai dan risiko mereka untuk mendapat jangkitan tersebut adalah tinggi. Oleh yang demikian, mereka terpaksa menghentikan kerja mereka untuk sementara menunggu penurunan daripada pandemik tersebut. Kesan seterusnya ialah berlakunya peningkatan dalam angka kematian di Indonesia. Seperti yang kita tahu, Indonesia merupakan salah satu negara yang mempunyai kepadatan penduduk yang tinggi. Ketika berlakunya pandemik COVID-19, pemimpin mereka tidak melakukan inisiatif untuk melakukan PKP atau Perintah Kawalan Pergerakan kepada rakyat mereka. Perkara ini menyebabkan penjarakan sosial sukar dikawal kerana bagi mereka tidak perlu melakukan PKP, akan tetapi hanya perlu menjaga penjarakan sosial sahaja. Tapi jika kita dapat fikir dengan logik, amat sukar untuk menjaga penjarakan sosial sekiranya tidak berlakunya PKP kerana masyarakat akan keluar dengan beramai-ramai untuk mencari barang keperluan di luar. Selain itu, pemikiran rakyat Indonesia juga yang menyebabkan angka kematian terus meningkat. Seperti yang dinyatakan dalam sebuah akhbar yang menyatakan bahawa saudara seorang wanita yang meninggal akibat COVID-19 datang membuat huru-hara di hospital sebelum membawa pulang jenazah tersebut untuk dikemumikan secara sendiri. Namun pihak hospital datang ke kediaman mangsa untuk menuntut balik mayat tersebut untuk dikemumikan mengikut SOP COVID-19. Namun mereka diminta untuk beredar. Jelas dan terbukti bahawa COVID-19 ini mempengaruhi kependudukan bandaraya mega di Jakarta. Hal ini tidak boleh untuk kita pandang enteng, terutamanya bagi pihak kerajaan. Dan apakah peranan yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan atau boleh dilakukan oleh pihak kerajaan bagi menangani isu COVID-19 ini? Dan tidak lain tidak bukan, kita tinggal seorang sahaja lagi panel, iaitu saudari Syafura. Dipersilakan saudari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih kepada tuan moderator kita, saudari Ayuni, atas pertanyaan soalan tadi. Baiklah, kita sedia maklum bahawa Malaysia merupakan sebuah kerajaan demokrasi ataupun tampuk pemerintahan kita terbagi kepada tiga, iaitu pemerintahan persekutuan, pemerintahan negeri dan juga pemerintahan tempatan ataupun nama lainnya pihak berkuasa tempatan. Jadi berbalik kepada persoalan kita tadi, iaitu peranan pihak berkuasa Jakarta. Okay, kita sedia maklum bahawa Indonesia merupakan sebuah kerajaan yang menggunakan sistem pemerintahan republik ataupun dipanggil Republik Indonesia, di mana pengilirannya ialah berdasarkan pilihan rakyat 100%, bukannya secara monarki ataupun sistem beraja macam kita. Jadi, bila merujuk kepada pihak berkuasa tempatan, maksudnya ialah ia merujuk kepada tampuk pemerintahan negara itu sendiri. Ataupun nama lainnya, ataupun soalan lainnya ialah apakah langkah yang diambil oleh kerajaan Indonesia bagi mengatasi masalah COVID-19 di sana? Apabila kita bercakap mengenai pemerintahan, sudah pastinya mereka ini adalah tunggak utama dalam menjayakan segala peraturan ataupun langkah bagi mencegah COVID-19 ini. Indonesia slow response to COVID-19 draw criticized. Okay, ini adalah salah satu headline yang dikeluarkan oleh ABC News Amerika mengenai kerajaan Indonesia dalam tangani isu COVID-19 ini. Jadi, adakah benar apa yang diperkatakan? Bermacam cara telah dilakukan oleh Presiden Indonesia, iaitu Pak Jokowi. Salah satu caranya ialah dengan melakukan rapid test. Presiden ini sepertinya lebih tertarik dengan cara yang dilakukan oleh Korea Selatan, iaitu rapid test, dan bukannya dengan cara lockdown. Rapid test adalah satu ujian dilakukan bagi mengenal pasti seseorang itu terkena jangkitan ataupun tidak dengan lebih cepat. Okey, benarnya berbagai cara untuk melakukan rapid test ini, tapi Indonesia telah memilih dua cara, iaitu IgM dan juga IgG, iaitu yang diambil daripada sampel darah. Mungkin langkah ini kurang berkesan, yang menyebabkan angka jangkitan COVID-19 di Indonesia meningkat dengan mendadak dalam masa 2 hari sahaja. Tapi di sini saya bukanlah mahu membahas atau berforum mengenai kekurangan ataupun sedikit kecacatan dalam tangani isu ini, tetapi adalah untuk melihat apakah cara yang paling terbaik yang boleh membantu Indonesia dalam tangani isu COVID-19 ini.
menurut semua-semua bacaan dan beberapa temubual bersama dengan sahabat saya yang berada di Universiti Pendidikan Indonesia, saya akan memfokuskan hanya kepada beberapa langkah yang rasanya adalah paling efektif dan paling terbaik yang telah dilakukan oleh kerajaan Indonesia dalam mengatasi pandemik ini. Baiklah, yang pertama, penduduk keempat paling ramai di dunia ini telah mengambil langkah dan inisiatif yang seterusnya dengan melaksanakan sekatan perjalanan yang lebih tegas. Bukan itu saja, Indonesia juga telah melakukan langkah tambahan dengan menghalang kemasukan pelancong asing dan menghalang keluarnya penduduk mereka ke luar negara. Setelah cara pertama tadi kurang berkesan, iaitu cara rapid test kurang berkesan, jadi kerajaan Indonesia telah mengambil langkah dengan menghalang dan mengawal kemasukan dan keluar alir penduduknya. Menteri Luar Indonesia iaitu Retno Marsudi telah menangguhkan visa bebas kunjungan iaitu BVK, visa ketibaan VOA dan juga visa bebas diplomatik atau perkhidmatan untuk warga asing. Seterusnya ialah kita sedia maklum bahawa baru-baru ini ataupun sebulan yang lalu kita baru sahaja meraihkan Hari Raya Aidilfitri dalam suasana yang baru ataupun norma yang baru. Dan perkara ini juga tidak terlepas daripada negara jiran kita iaitu Indonesia. Apabila adanya perayaan, sudah pastinya rakyatnya akan wujudnya satu pertemuan ataupun interaksi sosial yang banyak. Jadi bagi mengelakkan berlakunya perkara ataupun rebakan yang lebih serius akibat daripada perjumpaan ini, jadi kerajaan Indonesia telah memberi amaran dan mengambil tindakan yang tegas terhadap penjawat awam ataupun orang awam yang telah melanggar dan mengingkari larangan balik kampung sepanjang bulan Ramadan. Kementerian Indonesia telah mengeluarkan perkeliling pada 9 April yang lalu untuk menetapkan bahawa penjawat awam yang mengingkari larangan tersebut akan dikenakan tata tertib. Semua tindakan tata tertib ini tadi akan direkodkan dan kemudiannya akan memberi pengaruh ataupun impak yang besar kepada kerjaya mereka pada masa yang akan datang. Bukan itu sahaja, kerajaan Indonesia juga telah menghentikan kutipan cukai selama 6 bulan terhadap penduduknya dan juga premis-premis perniagaan bagi merancangkan semula ekonomi di Indonesia. Di Malaysia, kita telah mewujudkan satu aplikasi iaitu MySejahtera yang membolehkan kita untuk mengakses dan mendapat update terkini mengenai virus corona ini, mengenai pandemik ini. Manakala di Indonesia pula, kerajaan mereka telah mengambil inisiatif dengan membuka satu talian ataupun hotline bagi membolehkan penduduknya mendapat update-update terkini mengenai pandemik virus corona ini. Saya serahkan kembali topik ini kepada Tuan Moderator kita, Saudari Ayuni. Sekian, terima kasih. Isu semasa yang panas dan berbahaya ini telah selesai kita kupaskan bersama panel-panel hebat kita. COVID-19 terutamanya di Jakarta pada saat ini meruntuhkan keseluruhan daripada aspek kependudukan, ekonomi, sosial dan sebagainya. Sukar untuk kita hadap, namun siapa kita untuk melawan takdir yang Maha Esa. Jadi marilah sama-sama kita berdoa agar wabak ini hilang secepat mungkin dan keadaan mampu untuk kembali seperti sedia kala. Sebelum saya akhiri sidang pengforuman pada hari ini, saya hadiahkan serangkap pantun buat anda semua. COVID-19 seakan menggila, hapuskan berjuta warga dunia. Jangan kita putus usaha jaga kesihatan walau di mana anda berada. Salah silap, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Izham bin Nur Zaimi sebagai editor dalam Sembang Santai Isu COVID-19 di Jakarta. Terima kasih kerana menonton.